Dan ketahui olehmu dan bahawasanya neraka itu mudah dengan keinginan. Semua orang teringin nak ke neraka. Saya datang bulan ni, saya bawa contoh sama semua. Bola-bola. Stadium penuh tuan, Piala Malaysia. Dalam dalam stadium tu boleh isi 100 orang, 100 ribu. 100 ribu tuan-tuan, kena bayar lagi tiket RM40. Datang masjid, aircon lagi tuan-tuan. Tuan-tuan kena bayar ke tuan-tuan? Tak, tabung mai datang. Tu pun tuan-tuan tepih elok kan. Kedekut nak masuk syurga dengan Nabi Muhammad. Malaikat geleng kepala. Doa tu, Masya Allah. Pelik kita tuan-tuan eh. Pelik, kadang dah bawa balik umrah, bawa balik haji tu. Masa dekat umrah tuan, masa kat Mekah, kat Madinah, siap dia tukar duit serial-serial lah. RM50. Jumpa je orang. Sadaqah dia kata. Sadaqah. Malaysia. Malaysia dia kata. Sadaqah dia kata. Orang pun kata, Malaysia kuis dia kata. Bagus, bagus. Kata Malaysia bagus. Pemurah dia kata. Pemurah dia kata. Kan. Balik sini kedekut nak mampu. Tabung. Dia boleh tepih macam tu. Tabung jalan tak gini? Jalan lah. Bagi penuh. Bagi banyak sikit malam ni. Janganlah buh duit siling. Allahu akbar. Seringgit, seringgit, seringgit. Takkan ambil mati seringgit oi. Tol pun naik dah. Sedekah tak naik. Nak masuk syurga macam mana? Kan? Jangan takut tuan-tuan. Tuan-tuan sedekah, tuan-tuan tak mampu. Ya? Tidak ada sejarah mengatakan orang yang bersedekah ni bankrupt. Kita kita patah balik zaman kita dulu-dulu. Saya lahir tahun 60. 60-an. Bukan tahun 60, tahun 60-an. Zaman saya kecil-kecil dulu tuan-tuan, kita tengok orang tua-tua dulu macam mana. Kalau kita masak gulai, kita hantar tak ke rumah sebelah. Bulan ni tuan-tuan dapat gulai berapa mangkuk? Tengok balik. Mana ada? Kita patah balik. Lah orang kaya sama. Orang semua ada duit. Pak kita dulu mana ada duit? Mana ada APF? Kerja mendang. Tak ada apa pun. Kita sakit. Ni anak-anak kita ni sakit klinik free tuan-tuan. Ada klinik panel ni mah. Bubuh nama syarikat je. Kerja mana? Ni saya kerja ni, free. Nampak? Orang dulu hospital pun jauh, klinik pun jauh kan. Nampak? Sebab mereka yakin dengan hadis Nabi, siapa yang bersedekah sihat. Orang dulu semua sihat-sihat. Mereka kedarah gula, Allahu Akbar. Bukan satu sudu tuan-tuan. Gula tu T.O. dia punya manis lah. La hawla wa la quwata kira potong kaki ni lah. Kira T.O. potong kaki, teh susu potong kaki ni. Tuan-tuan. Tapi kita tengok macam mana kehidupan mereka. Allah jaga dengan sebab sedekah mereka. Hari Jumaat, semua orang bawa pisang seorang satu. Sehingga tak habis pisang. Orang boleh buat balik lagi. Sebab apa? Terlalu ramai sangat orang bersedekah. Lah kita tengok hari Jumaat, berapa orang bawa pisang, hak mentekan darah ramai. Hak bawa sikit lah tuan-tuan. Hak kedarah hak ramai. Tuan-tuan, punya teruk manusia ni. Nampak? Kita patah balik. Kita patah balik zaman kita dulu. Ha? Ni zaman-zaman dulu ni. Mana amalan orang dulu? Tengok mereka sedekah tiap-tiap malam Jumaat. Seorang bawa sikit tuan-tuan. Orang ni bawa bihun. Orang ni bawa goreng pisang hak petang dia, hak tak habis tu. Ha? Yang ni bawa kudat ni, bawa sikit seorang, sikit seorang.
Baca Yasin ya tuan-tuan, sak ya, mentekan darah lamanya. Nampak? Semua pakat nak sedekah. Hang rasa sikit masa aku hani-hani orang ni bawa sikit. Jadi pada ketika itu ukhuwah fillah ini terjalin dalam satu kawasan. Sekarang tidak ada ummati dah. Sekarang sudah nafsi. Mana ada ummati? Aku dan keluarga aku. Aku makan, aku masak dengan keluarga aku. Hang sebelah nak mampui ke? Hang nak ke bulak ke? Hang punya pasal. Tak betul ke tuan-tuan? Ha? Nampak tu? Kena patah balik. Abdul Rahman bin Auf tuan-tuan, Masya Allah tuan-tuan, ada baca sejarah Abdul Rahman bin Auf bin Kram? Tak. Kita tak yakin tuan-tuan. Sebab orang dulu, harta tidak banyak, tetapi hidup mereka berkat. Kenapa mereka berkat? Mereka tidak takut untuk buat baik dengan orang. Kita sekarang gaji banyak, 3,000, 4,000, 5,000, tetapi kehidupan kita tidak berkat. Kerana kita tidak memikirkan akan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.